Welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan sihat sejahtera. Oh, semua nampak busy ya. Lagi beberapa hari sahaja untuk celebrate Deepavali kan. Okay. Lina pun busy macam anda semua. Sebab hari-hari Lina pun nak buat menu kan. So, macam mana you all busy? Lina pun busy macam tu lah. Jangan lupa untuk subscribe ya. Jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like my videos and share my videos with all your friends. Hari ni Lina nak buat apa tahu? Lina nak buat butter cookies. Yes, butter cookies macam kita beli dari kedai yang dalam tin-tin tu mahal-mahal tu kan. Sebab dia 100% buat daripada butter. That's why so expensive. So kali ni kita sendiri nak buat butter cookies kat rumah. Okay, jom sekarang kita tengok apa dia bahan-bahan. Okay kawan-kawan, kita untuk buat butter cookies ni kita perlukan 113 gram unsalted butter. Consider dia half cup ya, half cup unsalted butter. 60 gram fine sugar. Okay, 60 gram caster sugar. And then 1/4 sudu salt. Okay, kita perlukan garam ya. And then 1 egg yolk. Egg yolk tu kena egg yang grade A ya, egg yang telur yang besar, egg yolk. And then 1 tablespoon whipping cream. Okay, or heavy cream. And then kita perlukan 1 teaspoon vanilla, 125 gram cake flour. Okay, tepung yang Lina ambil ni tepung kek ya. And then 2 tablespoon tepung jagung. Okey, cornstarch tu 2 tablespoon. Itu saja. Okey, first kita masukkan butter dan juga gula. Butter tu memang tak lembut. Salt, dan masukkan essence vanilla. Okey, kita pukul dia sampai dia menjadi pale yellow color ya, pale color. Ini dia akan jadi smooth. Kita masukkan egg yolk. Dan kita masukkan 1 tablespoon whipping cream ya.
Okey kawan-kawan, sekarang kita boleh masukkan tepung. Okey, Lina nak ayak tepung dulu ya. Kita mix corn flour dengan tepung kek. Kita masukkan adunan tepung ni 2 kali. Okey, sekarang kita fold this batter ya. Okey kawan-kawan, tengok sini. Macam inilah dough kita. Dia memang lembut. Make sure you all dah on your oven 10 to 15 minutes earlier ya. Kena bukakan oven. Okey, sekarang kita nak, macam mana kita nak buat tau? Kita kena prepare piping bag dan juga this icing cone. Cone pula, acuan yang kita buat untuk icing tau. So kita kena piping this one. Okey, sekarang kita masuk dalam piping bag ya. It's up to y'all. Kalau nak masukkan semua dough ni dalam bag sekali nak piping pun boleh. Nak masuk 2 kali pun boleh. Since tangan Lina kecil, Lina nak buat 2 kali. Okey kawan-kawan, sekarang Lina nak masukkan cookies ni dalam ketuhar. So kita going to bake this, bakar dia untuk selama 10 to 15 minutes sampai dia tukar jadi a little bit golden brown. Okay, Lina set my temperature as usual 150 degrees.
Nanti kita tengok hasil butter cookies. Itu dia kawan-kawan, tengok sini kita punya butter cookies dah ready. Jangan bother about the shape ya. Memang bila kita dah bakar dia punya shape tu dah jadi macam ni. But the taste is super delicious, same like the butter cookies yang kita beli dari kedai. Memang sedap. So nice. So flavor. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan lupa untuk like and share this video. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.